Beralih ke asli Liga Super 2024-2025, kelab Johor Darul Takzim JDT menepati jangkaan selepas menewaskan Perak FC 5-0 di Stadium Sultan Ibrahim malam tadi. Penyerang sensasi Harimau Selatan Benson Da Silva berjaya meledak hat-trick pada perlawanan berkenaan. Gol pertama JDT disumbang penyerang Romel Oswaldo pada minit ke-20 selepas penjaga gol Perak FC Muhammad Ramdan gagal menangkap kemas bola daripada Arif Aiman. Gol kedua disumbang Benson Da Silva pada minit ke-22 menerusi ledakan daripada luar petak penalti. Kedua-dua pemain berkenaan masing-masing menyumbat satu lagi gol pada minit ke-34 dan 48 menjadikan kedudukan 4-0 pada separuh masa pertama. Babak kedua menyaksikan situasi tegang antara Arif Aiman dan Tommy Mawat yang menyebabkan kedua-dua mereka dilayangkan kad kuning. Benson melengkapkan hat-trick perlawanan menerusi gol pada minit ke-89. Keputusan 5-0 kekal sehingga pengadil Razlan Jofri Ali menamatkan permainan.